Monster Gaming Headset. Headphone sudah jadi keperluan gaming untuk tingkatkan konsentrasi kita. Hari ini saya nak share headphone murah untuk pro gaming. Ini adalah model Monster EMAS N1S Gaming Headset. Selesa bila dipakai dengan headband grid yang tidak terlalu ketat dan tidak terlalu longgar. Cushion memory foam yang sangat lembut di bahagian ear cup kiri dan kanan. Universal slider sesuai untuk semua jenis saiz kepala. Bila dah guna gaming headset ni, tak rasa nak tukar yang lain dah. So anda dapat lihat dekat sini, dia punya mikrofon ni boleh adjust ya, 360 darjah sebenarnya. Yang paling best adalah saat kita layan movie dan main game. Ini kerana Monster ini ada virtual surround sound effect 3D, di mana suara yang kita dengar seperti hidup. Sambungan hanya menggunakan USB. Korang boleh cuba dengar lagu atau menonton filem yang support 7.1 surround effect. 360 surround kualitinya benar-benar memeranjatkan telinga kita. Audio di dalam video ini menggunakan mikrofon daripada gaming headset ini. Kualiti suaranya juga jelas dan jernih. Support noise reduction dan suara anda akan lebih bersih dan jelas tanpa gangguan suara daripada luar. Korang boleh kawal volume up and down dan tukar mode equalizer dengan adanya wire controller. Bagi saya, audio dia memang sangat padu, bass pun kuat, setanding dengan speaker jenama di luar sana. Dapatkan satu untuk merasai efek Dolby Surround.